Saudara, setiap kali tibanya Ramadan, Jalan Raja Alang di Ibu Negara sentiasa menjadi tumpuan orang ramai bagi mendapatkan juadah untuk berbuka puasa. Apa tidaknya, selain lauk pauk beraneka jenis, pelbagai juadah yang jarang ditemui boleh didapati sepanjang Ramadan ini. Ribuan pengunjung mula bertumpu ke kawasan ini seawal pukul 3 petang bagi memastikan juadah kegemaran mereka diperolehi sebelum kehabisan. Salah satu juadah yang sentiasa menjadi tumpuan untuk berbuka ialah popiah basah. Bagi penggemarnya, jenama Mak Tok Popiah Rindu sentiasa menjadi idaman sewaktu berbuka. Ramai sanggup beratur panjang asal berjaya mendapatkannya. Resepi asal popiah rindu ni ialah daripada mak mertua saya lah, yang kita panggil Mak Tok. Jadi sebab tu kita namakan dia Mak Tok Popiah Rindu, sebab kita setahun sekali jadi bazar Ramadan ni. Jadi orang memang, customer yang memang dah lama dan kita memang merindui nak rasa popiah ni, sebab taste popiah ni yang special dia ialah sambal dia. Ha, sambal dia meleleh, melimpah, memang super. Sebab resepi ni daripada 1986 lagi. Ha, so warisan turun-temurun lah. Kali ni saya mewarisi. Ramuan tradisi turun-temurun sejak 1986 daripada ibu mertuanya menjadi rahsia dan nadi perniagaan ini untuk terus berkembang. Di luar bulan Ramadan, selain Jalan Raja Alang sendiri, popiah basah yang istimewa ini boleh dibeli di satu lagi cawangannya di Jalan Geni. Sekitar 1,000 gulung popiah ini dijual setiap hari sepanjang Ramadan ini dan biasanya habis dijual sejam sebelum waktu berbuka. Setiap set mengandungi 6 gulungan popiah dengan harga hanya RM5. Rahsia di sebalik keenakan rasa popiah ini terletak pada kuahnya yang dimasak sehingga 4 jam. Popiah ini mendapat sambutan sebab satu, nama popiah rindu tu pun dah power. Kerana apa? Satu, sambalnya yang memang superb. Cubalah, kalau dah rasa mesti dah datang lagi. Berebut-rebutlah macam tadi. Kuahnya yang special ni, popiah rindu ni, kuah dia kalau kita masak, masak kuah dia mengambil masa 4 jam. Empat jam dah macam masak rendang dah. Kita bukan masak kuah cair-cair, pekat kuah dia. Jadi masak dia tu dengan penuh kasih sayang. Sebab tu orang yang makan pun rasa kasih sayang nak lagi. Di gerai pasar Ramadan ini, 4 pembantu diperlukan sepanjang waktu operasi bagi mengelakkan pelanggan terlalu lama menanti pesanan. Bagi membesarkan perniagaannya, Fatmawati bercadang membuka franchise atas jenama Mak Tok Popiah Rindu dalam masa terdekat.